Okey, assalamualaikum dan selamat tengah pagi, okey. Hari ni aku ada terbaca sikit benda ni pasalnya artis-artis Malaysia ni minta bantuan ni. Sebelum ni aku okey je, aku terima je. Sebelum ni aku okey je, artis pun memang patut minta bantuan. Sebab dia rakyat Malaysia. Sama seperti aku, walaupun aku bergelar artis K-pop, aku tetap juga minta bantuan, okey? Tapi yang tak tahan tu, sekarang ni, kenapa sekarang ni jadi lain dekat artis Malaysia tu? Kalau aku kelip-kelip acak mata macam ni, aku tengah marah, tahu tak? Aku tak boleh nak berhenti dah mata aku kelip-kelip ni. Aku nak marah dekat artis-artis Malaysia ni. Tak cukup lagi ke dengan bantuan kerajaan bagi RM1,600 tu? RM1,000 tu. Ni ada pula nak pertubuhan apa benda semua ni. Dah lah mengatakan netizen, artis-artis Malaysia ni tak kena hati netizen. Disebabkan netizen lah korang semua menjadi artis, menjadi famous. Tetapi aku tengok dalam Facebook sekarang ni, banyak pula orang duk mengata benda-benda yang kosek kodang ni. Tengok ni. Aku ambil benda ni share daripada apa ni? Sabah Hang Memes. Macam-macam lah artis zaman sekarang ni. Nak minta bantuan, minta lah. Tak payahlah nak maki hamu netizen. Macam lah kita orang tak tahu sangat korang tu pergi shopping, pergi luar negara, balik hari apa semua. Dah cukup lah tu. Tahu ke tak sekarang ni kerajaan bagi B40 dan M40. M40 ni orang yang ada duit 4,000 ke 8,000 dapat 1,000. Manakala orang yang dah ada 4,000 ke bawah dapat 1,600 duit kerajaan bagi. Sekarang kita ni musim COVID-19 perlu ambil cana kira-kira bersyukur dah kerajaan bagi banyak mana pun. Ni artis Malaysia setiap nak buat pertubuhan apa benda lagi. Hari tu aku setuju sangat artis minta bantuan sebab dia pun susah juga. Tetapi aku tak setuju sekarang ni artis minta bantuan mulut macam celaka. Duk hina netizen, maki hamu netizen apa semua ni. Artis kebanyakannya bunyi-bunyi mulut ni artis-artis lama lah. Artis-artis veteran. Bukannya tua-tua tak. Artis yang dia macam dia rasa dia ni famous tapi dia tak famous. Dalam TV pun jarang-jarang sekali. Bak kata pepatah Melayu ibarat udang celup tepung. Kadang-kadang hari ni makan celup tepung, esok tak makan celup tepung. Artis macam tu. Ini orang panggil artis celup tepung lah ni. Yang cupah seranah netizen apa semua ni. Aku tak boleh. Kalau aku kelip-kelip acak mata aku marah. Okey? Jadi kepada artis-artis kat di luar sana, artis baru tolong, artis lama tolong jadi macam artis baru, okey? Tolong jadi macam artis baru. Korang semua ni, aku tak tahulah. Aku sebagai artis K-pop, aku pun artis ni. Cuma korang tak kenal aku. Sebab apa korang tak kenal aku? Korang ni, aku pun tak kenal korang. Tiba-tiba jadi ni, hari ni jadi artis. Aku tak pernah tengok ni muka-muka artis macam ni. Jadi kalau nak minta bantuan, minta lah, tak apa. Yang penting artis kena jaga mulut. Jangan nak maki hamu netizen sangat. Be professional lah nak jadi artis. Jadi artis kena profesional. Tak perlu nak maki hamu orang. Come on lah guys. You all artis. Artis dalam TV. Manakala saya pula artis juga. Artis dalam TV saya sendiri, channel saya sendiri. Kalau korang tak percaya, follow YouTube channel saya. Follow YouTube channel saya, Piang K-pop. Tengok lakonan aku lebih mantap daripada korang semua. Lakonan aku banyak view, banyak share. Facebook aku Piang K-pop fan. IG aku Piang K-pop official. Aku pun artis. Tak ada juga pelahak minta bantuan sampaikan nak buat geruk maki hamu netizen. Tak ada macam tu aku. Please don't be positive. Dah bersyukur kerajaan bagi RM1,000. Dah bersyukur dah. Ni tak.
Masih lagi nak mengata netizen. Hari tu aku support sangat artis minta bantuan sebab artis pun rakyat Malaysia. Tetapi hari ni aku dah tak support artis sebab artis mulut uduh. Mulut macam longkang korang semua ni. Pergi main jauh.